Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pagi ini kita akan berlari untuk larian keputeraan Sultan Nazrin Shah, iaitu selama 15 km. Di sini kita punya para peserta seramai 8,419. Dan untuk kategori 15 km ni lebih kurang 4,000 lebih, hampir separuh. Okey, saksikan video ini sehingga penghujungnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tengoklah TikTok kan. Oh, ya ke? Okey, okey, okey. Ya, siapa nama? Narin. Dari mana? Ada daripada TikTok ke? Steady. Yes. Senyum. Hi. Hi. Hi, Prof. Serius ni. Janganlah serius. Podium dah tak sempat dah. Harit jaga. Harit jaga. 130 eh. 130. Steady sikit. Okay, mantap. Okay, bro. Kita telah sampai ke water station yang pertama. So, kita telah berlari lebih kurang 2 km. Jadi, kita saksikan apa yang disajikan di sini. Depan. Okay. Itu dia. Air kosong. Masih. Okay, kita minum sikit je. Okey, larian keputeraan Sultan Nazrin Shah ni ia antara fun run yang popular lah. Dapat menarik ramai para peserta di sekitar tanah air. Dan anda akan saksikan kenapa ia adalah acara yang menarik. Sebab sebentar lagi kita akan tahu ya. Dan anda dapat lihat lebih kurang 8,000. Dan untuk kategori 15 km ni, lebih kurang 4,000 lebih menyertainya. Dan anda dapat lihat para peserta memakai pelbagai jenis baju yang menarik. Ada yang style kampung, ada yang macam kenduri. Itu yang menarik tentang larian LKSNS ni. Alright, kita cari lagi. Apa yang menarik di sini? Save Palestine. Okay, save Palestine eh. We love Palestine. Yup. Thank you. Sudah masuk dalam tu. 15 km kiri. 15 km kiri. Tanah lagu sikit. Naik sikit. 15 km kiri. Senyum. Ada fotografer sini. Ambil gambar. Rekod. 15 km kiri, 10 terus. Sekarang kita akan climb. So kita enjoy saja.
Okay, eh. Semua selamat eh. Bye. Kita tengah climbing, mendaki bukit. Ini sekitar mungkin 1.5 km. So, pulang pada anda, anda boleh jalan saja ataupun anda pun boleh berlari. So, yang penting kita enjoy saja bukit ni. Itu dia. Climb. Beribu-ribu orang mendaki bukit. Munting. Munting. Ha, okey, orang dekat ya. Dekat boleh balik rumah minum tak? Ini satu larian taman lah ni. Larian taman. So which bank are you going to rob? This time not any in Malaysia. Not any in Malaysia. Ni gaya apa ni? Saya kenal ni. Saya TV clown. Kita clown yang memang clown. Alright. Namakan gaya hidup aktif. Okay. Okay, Abang Nan. Jadi Abang Nan. Jadi eh. Senang jadi kan? Typing biasalah kalau bukit. Alright. Kalau tahu bukit bukan typing. Steady. Apa aim hari ni? Air dropper. Ini gaya apa ni? Gaya suka hati. Okay. Alright, enjoy. How many times have you joined this? Third time? Yeah. Wow, alright. Enjoy. What style is this? Dor. Harimau Melaya. Harimau Melaya, yeah. Okay, kita telah sampai ke water station yang kedua. So, kita telah berlari lebih kurang 5 km lebih. So, ada 2-3 bukit tadi. Tapi, okeylah, kita layan saja kan. Kalau tak boleh lari, kita jalan. Okey, tapi yang best, setiap bukit, kita akan turun bukit. Kita descend, kita layan saja. Tambah je. Karipap pun ada eh? Karipap kat depan. Sikit. Ayon. Masih. Bukit, sayur. Mak kami mau kami bukit lah. Mereka tak rancang ni. Okay, beratur. Ambil nombor. Selamat raya. Kita telah berlari lebih kurang 7.5 km. Dan heart rate saya sekitar 150-160. Dan pace sekitar 7-8. Kita cuba turunkan heart rate. Mungkin sekitar 1.4 atau 1.5 lah maksimum. Kita lupakanlah kesakitan. Kita kena enjoy. Okay, Abang Bomber. Alright. Ni boleh ambil eh? Free. Tak kena bayar eh? Oh, okay. Ni cok kodok kan? Cuba dah. Sorry. Sebelum ni dibuat kat Kuala Kangsar. So, kalau di Taiping, rugilah. Kalau tak join. Okay, kita nak promote typing pula kan? So, bagi berapa bintang untuk event ni? Daripada 5 bintang, berapa bintang? So, saya bagi 5.5. 5.5? Wow. Yeah. Okay. Ni gaya apa ni? Ini main bow ya. Main bow je. Okay, tali ni menandakan apa, Dek? Ni 1000 terawal. 1000 terawal? Okay, terima kasih. Terima kasih. Masih semua. Oh, bagus dengan senyuman semua. Saya doakan semoga Palestin selamat. Okay. Dan kaum apa? Umat Islam di sana selamat. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Segera kita tawan Al-Aqsa. Alright, insyaAllah. Gulak bang. Gulak. Hello. Is that Y Sandal? Yes. All right. I've been running for 5 years. All right. 6 years. Yeah. Well done. Good job. Where you from? KL. Yeah. Thank you for joining us. Yes, of course. Every year. Without fail. Well this done. I've never run here. All right. So, how many stars for this event? Okay lah. You prefer Kuala Kangsar. Oh yeah. Yeah. Me too. Actually. Kampung area. We try to promote Taiping lah. Yeah. Okay. Good. I've never been to Taiping. It's my first visit. Okay. Great. All the best. See you. Okay bro eh. Berapa kilometer ni? 10. Well done. Good job. 7 lagi. Alright. Enjoy. Full support eh. Oh. Satu family turun eh. Ya, bos. Okay. Terbaik. Bye. Terbaik lah bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita selfie dulu. Okay. Terbaik bang. Baru lepas bukit-bukit Lazat ni. Bukit-bukit Lazat eh. Okay. Mangsa bukit. Orang mana? Ikutnya.
Oh ini. Oh sini. Orang sini. Oh ha, orang Taiping. Eh. Saya orang Ipoh. Oh, tak jauh juga lah. Ya. Okey, salut bang. 5 kilometer lagi. Baiklah, kita telah berlari lebih kurang 10 kilometer. Dan di depan tu ada satu yang menarik. Mari kita saksikan apakah yang menarik di sini ya. Wah, itu dia. Air kelapa. Wow. Thank you. Okey, terima kasih. Okey, dalam banyak-banyak event larian, event ni je kena bawa satu benda. Ha, apa apakah itu? Okey, tunjuk ini. Ha, jangan lupa. Ah, ini dia. Okey. Alright, bro. Okey, okay, bro. Dalam banyak-banyak event larian eh, ini antara yang unik di mana kita mendapat air kelapa seorang sebiji ya. Dan larian ni juga kita kena bawa sudu. Okey, sebab supaya kita dapat isi kelapa tu kita boleh makan eh. Okey, ni je isi kelapa. So antara tarikan di Taiping ni ialah museum eh, Perak Museum. So ini dia Perak Museum. Okay. Okay. Alright. Selamat bertugas. So raya mana tahu ni? Yang ni mana? Okay, okay, alright. Enjoy. Bro, mana dapat jubah ni? Hey, ini saya ambil sorok-sorok. Sorok-sorok? Oh, okay. Tapi ini jangan bagi tahu mak saya. Oh, iya ke? Langsir mak ke apa? Ini langsir mak saya. Dia ada dua. Itu dia dah. Dah terpoyak. Okay. Saya jahit balik. Alright. Okay. Syabas bro. All the best. Jumpa di finish line eh. Ni rambut style apa ni? Rambut ikut tema kategori. Oh. Bro, ni oh, kali ke berapa Allah join? Allahuakbar. Ini 17 alhamdulillah. Edisi kelima. Edisi kelima? Ya, terbaik. Syabas. Okey, masuk dalam YouTube kan? Yep. Okay. Sembang basikal XP. Okey. Okey. So, berapa bintang event ni? Tak pasti lah. Tak sampai lagi. Tak sampai lagi, tak tahu lagi. So far. Sekarang ni daripada 5. 5 lah. 4 lah, 4 lah. 4 dulu. Ha. Okay. Tak ambil lagi. Alright, jumpa lagi. Okey. Okay. So, boleh magic tak? Magic kayu tu tinggal kat depan lah. Oh, iya ke? Smile. Dinosaur. Sekarang kita telah berlari 13 km, tinggal 2 km saja lagi. Harit saya sekitar 140 dan pace 8, kadang-kadang 7. So kita enjoy saja. Video pula, video. Ni pergi kenduri mana ni? Ya. Kita pergi korban lembu. Baiklah, di sini kita dapat saksikan pesta makanan ya. Kita mulakan dengan pasumbu. Satu beratur yang sangat panjang untuk mi goreng mama. Walaupun kita tinggal lebih kurang 1 kilometer lagi, tapi makanan ada juga disediakan seperti pasembo dan mi goreng mamak. Tapi jangan risau, di depan tu kita masih mungkin ada jamuan lagi di depan tu. Okay, kita enjoy saja 1 kilometer yang terakhir. Daripada kalau 5, saya bagi 4 sekarang. Yo, berapa bintang? 5. 5 eh? Okay, yo. 5. Okay, alright. Jumpa di finish line. Lari. Ni gaya apa ni? Gaya apa? Tutu. Okay. So orang Kuala macam mana? Oh, acara okay ni diubah kepada Taiping. Oh, saya rasa baik ke Kuala balik. Sebab Kuala pun saya tak pergi lagi. Apa dia? Tanah. Apa dia?
Ambulan tu dah finish ya? Ya, bang. Ada traffic light lah. Banyak traffic light. Ada traffic light, tak ada bang? Ada. Ya? Ada bang. Pokok dah settle bang. Alright, settle. Ha. Nampaknya kita telah sampai 15 km. Tanpa sebarang masalah. Ketik lah bang. Ya, ya, ya. Yes. Sekali. Orang. Mana? Okay. Okay, thank you, Jerry. Okay. Thank you. Amat. Sembang basi kat isteri. Nombor. Basi. Okay. Thank you. Itu dia, kita telah menamatkan larian 15 km selama 2 jam 18 minit. Di mana pacing kita sekitar 7-8 saja dan heart rate sekitar 150. Alright, ini dia champion. Everybody is the winner. Okay. So itu je antara fun ride yang terbaik lah di Malaysia ni kan. Jadi bukan saja respectnya, layanannya, makanannya memang sungguh hebat sekali. Terima kasih. Okay. M S. Okay. M. Masih. Masih. Congrats. Masih. Walaupun event ni kita hanya perlu bayar RM40 saja, tengok dapat finisher T lagi. Okay. So itu antara kehebatan lah event ni kan. How was it, sir? Is it good? 10 or 15? 15. Congratulations. Where you from? Kuala Lumpur. Alright, thank you. Dah dapat makan, dapat goodie bag lagi, ice cream lagi. Sebelum ni tak nak join kat Kuala Kangsar. Ya ke? Tapi ini pun best lah. Dia kata Kuala Kangsar lagi best. Tapi sini pun best lagi. Okay, so berapa bintang daripada 5? Saya bagi 5 per 5. Alright. Memang terbaik. Okay, terima kasih. Alright. Saya bagi 9 per 10. 9 per 10. Kalau 5? Per 5, 4 lah. 4 eh. Bro, sorry eh. Saya nak tanya satu je soalan. Okay, soalan apa tu? Shampoo apa yang you pakai? Saya tak pakai apa-apa. Saya biar je. Okay, congrats bro. Congrats. Alright, thank you. This event. Oh, I think school, yeah. Memang cun sebab kan kenapa saya macam datang untuk carnival lah kali ni. Oh, iya ke? Memang macam carnival. So, out of 5 star, how many star? 5 star, I think. 5 star, eh? Yeah. How about you? How many star? Yes, 5 star. 5 star, best, eh? Best. Yeah, it's how young are you? Huh? How old are you? How old? How young? 68. Well done, good job. Okay, congratulations. Yeah, thanks. I'll see you, man. So, how do you rate this event? Out of 5 star? 5 star, I would rate 3 lah kot. 3 eh? 3. Oh, apa yang you rasa yang kena improve? As compared to Kuala, of course Kuala is the best lah. The most obvious thing is the scenery lah. The scenery tak boleh beat Kuala lah. Okay. But the best thing is the air kelapa is still there. So overall, if you ask me out of 5, I rate 3 lah. Because the rest tu is normal lah. Normal macam eh? Lari dekat dalam KL ke, you know, lari dalam town. Oh, sebab Kuala ni dekat Sawah Padi tu lah yang best. The scenery lah. Sawah Padi tu, you cannot beat that lah. Tapi kita tengok ada yang 1 km terakhir yang bagi kuih pun ada yang dah habis kan. Tadi habis. The food outlet tu pun tadi habis semua. And I think satu lagi, because of the Kuala tu, the scenery of you boleh pergi pancing ikan, you know. All then right. You get people to cook cucur on the spot, you can eat. So you don't get that here lah. But I understand it's Taiping area kan. Taiping mostly town area, so they don't have that scenery lah. But I heard tadi at kilometer berapa tadi, one of the organizers said next year is going to be Kuala back lah. Oh yeah. Yeah. So kalau betul next year Kuala again, then it will be great lah. Okay. Alright. So see you in the next run eh. I'll see you next year. Okay, daripada 5 bintang berapa bintang? 10. Apa yang paling suka sekali? Yang best. All the macam sukan rakyat is so very good. You know, all the traditional dancers. Boleh take away lagi eh? Yeah, take away and all that. Sukan ikan membawa ke hujung. You all daripada mana ni? Kuala lah. Alright, terima kasih. Join lagi tahun next year. Alright, nanti. Untuk next year. Alright. Okay. Out of 5. Five star. Okay, Ken, thank you. Bro, berapa bintang? 5 bintang, berapa bintang? 5 bintang. 5 eh?
Bro, berapa bintang? Tiga. Tiga? Kenapa? Kenapa? Apa yang kena improve? Kawasan yang sempit. Sempit eh? Kawasan yang sempit. Tak sebaik sekolah eh? Ha? Tak sebaik sekolah eh? Tak boleh lawan Kuala. Alright. Thank you. Berapa bintang? Empat. Alright. Assalamualaikum, bro. Berapa bintang daripada lima? Oh, memang enam. Enam eh? Enam dia bagi. Puas hati eh? Puas hati. Alright. Terima kasih. Okay, untuk tahun ni ya. Tahun ni kita bagi 4/5. Boleh? 4/5. Okay, apa yang kena improve lagi? Kena improve daripada segi dekat checkpoint lah. Dekat checkpoint, jadi setiap checkpoint tu bagi ada susun apa? Susun apa makanan, minuman apa dengan ni lah. Bagi cukup. Tadi pun ada habis kan? Yes, betul. Okay. Alright, terima kasih. Okay. Untuk kali ni edisi Taiping. Yes. Edisi Taiping kita bagi 4 lah daripada 5. Okay, apa yang perlu improve? Apa yang perlu diperbaiki? Dia kurang sikit lah daripada Pola Kansa punya. Dia ada banyak makanan, sajian daripada penduduk kampung. Sini dia sebab kawasan bandar. Jadi dia kurang sikit lah. Ya, tadi pun banyak makan habis kan? Air pun habis kan? Ya. Kita nak rasa lah air balang semua kan? Ya, bagi runner-runner belakang tu terkilat sikit lah. Sebab dia tak cukup. Okey, selain daripada makanan, suasana macam mana? Suasana agak okey lah tapi tak semeriah. Tak semeriah Kuala lagi. Kuala ada sawah padi tu. Kuala dengan keadaan alam sekitar dia. Okey. Semua. Alright. So macam mana pun tanya. Okey. Okay. Masih. Jumpa tahun depan eh. Baiklah, itulah berakhirnya larian keputeraan Sultan Nazrin Shah di mana saya telah menyertai 15 km dan lebih 8,000 peserta untuk kategori 15 km ni. 4,000 lebih menyertainya dan saya juga telah bertanya pendapat-pendapat tentang event ni, larian ni. Berapa bintang yang mereka berikan, ada mengatakan 5.5 bintang, ada yang kata 5 bintang, ada yang kata 4 bintang. Jadi okeylah, kita boleh katakan on average event ni mungkin sekitar 4.5 bintang. Jadi masih ada ruang yang kita boleh perbaiki sebab kita tengok selalunya acara ni diadakan di Kuala Kangsa. Okey. Cuma ini kali pertama diadakan di Taiping. Memang menarik. Taiping pun ada tarikannya sendiri seperti ada zoo, ada museum. Okey, jadi kalau keluarga tu datang, bolehlah singgah ke tempat-tempat menarik di Taiping juga. Dan Kuala Kangsa pun lagi banyaklah sebenarnya. Tempat-tempat yang menarik ada Laksa Kuala kan. Jadi tapi ramai saya rasa lebih suka diadakan di Kuala. Saya pun sebagai orang Ipoh suka di Kuala lah, Kuala Kangsa, sebab dekat sikit kan. Jadi kalau saya nak travel menginap di Taiping, susah sikit lah, kena cari hotel dan sebagainya. Tapi bagaimanapun saya ucapkan syabas atas usaha sebab kita nak promosi juga kawasan di Taiping ni kan. Jadi bagi saya, pendapat saya sendiri, saya pun boleh bagi 4.5 bintang. Dan syabas dengan RM40 saja penyertaan untuk 15 km ni. Dan banyak kita dapat. Kita dapat t-shirt, bukan saja participation t-shirt, tapi juga finisher t-shirt. Dan juga makanannya banyak. Semuanya baguslah, terbaik. Jadi itu saja konsen saya tentang event LKSNS ni. Jadi anda boleh jemput saya untuk menyertai acara event anda untuk saya promosikan dan buat review. Dan jangan lupa tolong like, share, komen dan subscribe. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.